Valentín, haz eso. A mami no se suena a ti, la caca. A ti, la niña. Ya. Ah, bagi, bagi, bagi adik, bagi adik, abang. Kakak, tarik kakak. Tarik pelan-pelan. Eh, ni adik dah yang punya lah, abang. Ambil. Bom, bom. Abang, cepi kakak, cepi kakak. Eh. Ay, dah. Ni adik dah yang punya. Adik dah yang punya ni, abang. Dah lah bu. Ni adik Damia punya. Hei. Ni adik Damia punya. Dah nak? Okey, ambil. Ya Allah, abang Zain dah besar. Nak minum susu adik ke? Ah, ambil, minum. Nak minum Damia. Ah, jangan cakap ambil. Ah, adik, nak susu tak?